Kerajaan negeri Sabah dan negeri Sarawak sudah tiba masanya bersuara. Bersuara untuk memperjuangkan otonomi yang sudah sekian lama dirampas dan ditipu atau dimanipulasikan oleh pemimpin-pemimpin pusat. Oleh sebab itu, adalah harapan bangsa kedua-dua negeri ini, Sabah dan Sarawak, supaya pemimpin-pemimpin yang ada sekarang ini, yang dipilih oleh rakyat, seharusnya mereka berjuang untuk mendapatkan otonomi negeri kedua negeri ini, supaya masa depan rakyat di negeri ini atau di Sabah dan Sarawak akan terbela dengan banyaknya wujud pekerjaan-pekerjaan dan juga peluang-peluang pendapatan yang lebih untuk rakyat. Dan kalau kita lihat sekarang, semua apa yang kita idam-idamkan ataupun semua yang diperlukan untuk rakyat Sabah tidak dapat dilaksanakan karena semuanya itu dipegang oleh kerajaan pusat. Kalau kita tidak bersuara dan kita hanya berdiam diri seperti yang ada pada hari ini, sudah tentu masa depan negeri kita ini bukan ada kemajuan, tetapi kita akan terus menjadi miskin, bukan saja di Malaysia tetapi di dunia. Kalau kita melihat kepada pembangunan-pembangunan yang dibuat oleh kerajaan sekarang ini, terutama yang di Sabah dan Sarawak, ini tidak menggambarkan kita adalah rekan kongsi, tetapi kita adalah dianaktirikan atau dibelakangkan. Pembangunan-pembangunan megaraya semuanya mereka tumpukan di Semenanjung saja, tetapi di Sabah dan Sarawak kita boleh melihat hutan masih banyak dan rakyat masih banyak miskin. Kerajaan kata Sabah ini dan Sarawak tidak lagi miskin, tapi itu hanyalah pembohongan. Dan rakyat di Sabah dan Sarawak jangan lagi tertipu dengan kata-kata mereka itu. Hari ini sudah cukup masa kita untuk memberi peluang kepada mereka. Selama 49 tahun kita sudah berada dalam gagasan Malaysia. Dan pembangunan yang kita rasakan ataupun yang kita nikmati sebenarnya belum tercapai di bawah pemerintahan kerajaan Malaysia. Kalau kita imbas semula penggabungan kita di dalam kerajaan Malaysia, sebenarnya kita tidak setuju. Menurut laporan PBB yang dibuat selepas perundingan pembentukan Malaysia, 2/3 daripada penduduk Sabah ini ataupun 6 pati-pati tempatan yang telah ditemurama tidak menyertai Malaysia, tetapi hanyalah satu pati saja, yaitu USNO, yang menyokong gagasan itu. Dan ini melambangkan kita sebenarnya menolak gagasan Malaysia itu. Apa yang menjadi penarik kepada pemimpin-pemimpin kita dahulu supaya menerima gagasan itu ialah dengan adanya 20 perkara dan juga perjanjian Malaysia. Dan perjanjian 20 perkara itu dan perjanjian Malaysia itu kita telah tanda tangani di London sebagai janji. Yang sebenarnya negara kita ini terbentuk dengan penggabungan 4 buah negara sahaja. Sabah, Sarawak, Singapura, dan Tanah Melaya. Dan di Tanah Melaya mempunyai 11 buah negeri di dalam naungannya. Berarti hanya 4 buah negara. Dan bukannya apa yang kita tahu sekarang, Sabah dan Sarawak termasuk 12 dan 13. Ini sudah salah. Maka itu kerajaan Malaysia sudah melanggar perjanjian 20 perkara kita. Dalam pengkajian
Saya tentang politik di Sabah selama beberapa tahun ini, saya melihat kerajaan sekarang ini sudah banyak berubah. Perubahannya seperti rasuah. Dan juga pembangunan yang mereka laung-laungkan itu hanya wujud pada pilihan raya saja. Apabila pilihan raya datang, maka bermacam-macamlah banyak peruntukan ataupun proyek yang mereka keluarkan. Dan ini adalah satu penyakit yang besar yang berlaku di Malaysia sekarang, yang harus dihapuskan. Dan Sabah dan Sarawak harus mengambil inisiatif supaya tidak terlibat dengan politik kotor ini. Pandangan saya di sini adalah lebih baik Sabah dan Sarawak ini berpisah daripada kerajaan Malaysia. Karena ini sudah termaktub di dalam perjanjian 20 perkara dan perjanjian Malaysia. Di dalam perjanjian 20 perkara, Malaysia hanya memerintah negeri Sabah dan Sarawak hanya 7 tahun. Dan sekarang sudah 49. Sudah banyak berlalu tahun itu. Dan mereka tidak ikut peraturan itu. Kalau kita merasakan dijajah oleh kerajaan persekutuan, maka kita berhak menuntut keluar daripada Malaysia. Ini termaktub di dalam tulisan Cobalt, Suruhanjak Cobalt. Ini tidak boleh mereka petikkan ini. Semua orang boleh baca. Dan ada juga tertulis di sana, di dalam perjanjian Malaysia itu tertulis sana, kalau ada beberapa perkara dalam 20 perkara ataupun dalam perjanjian ini, kalau kerajaan atau di antara mana-mana pihak yang melanggar peraturan, maka boleh diambil tindakan ke Mahkamah Antarabangsa. Dan sekarang ini kita sudah melihat kerajaan pusat sudah melanggar perjanjian itu. Dan kita mempunyai hak untuk menuntut. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Ini kalilah kita harus berjuang demi masa depan generasi dan otonomi kita.